Dapatan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia terhadap Hakim Mahkamah Rayuan Nazlan Ghazali akan didedahkan di Parlimen, kata sumber terdekat. Minggu lalu, dua ahli Parlimen Manzri Nasib dan Wan Saiful Wan Jan menggesa Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi Azalina Osman Said mendedahkan dapatan siasatan SPRM itu. September lalu, Ketua Pesuruhjaya SPRM Azam Baki berkata siasatan terhadap Nazlan sudah lengkap namun perincian lanjut tidak dapat didedahkan. Azam berkata beliau tidak mempunyai kebebasan mendedahkan perkara itu susulan arahan Jabatan Peguam Negara. Nazlan yang mempengerusikan perbicaraan SRC International Najib Razak di Mahkamah Tinggi mensabitkan bekas Perdana Menteri itu atas kesalahan salah guna kuasa, pecah amanah jenayah dan pengubahan wang haram dan menjatuhi hukuman penjara 12 tahun dan denda RM210 juta.